Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saudara, sekali lagi kita dikurniakan oleh Allah kesempatan bertemu di dalam siri Ramadan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebagai umat Nabi pastinya telah banyak kisah kehidupan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang pernah kita dengar maupun yang pernah kita terbaca mengenainya. Tapi ini tidak menghalang saya untuk sekali lagi pada episod kali ini membentangkan satu lagi kisah yang saya pasti telah berulang kali kita mendengar mengenainya. Mudah-mudahan menjadi peringatan yang baik untuk kita. Pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah mencium cucu baginda, Sayyidina Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Perbuatan Nabi itu dilihat oleh seorang sahabat yang bernama Al-Aqra bin Habis At-Tamimi. Beliau berasa hairan. Berkata kepada baginda sallallahu alaihi wa alihi Ya Rasulullah, aku ini mempunyai sepuluh orang anak. Tapi tidak pernah satu pun di antara anak aku itu yang aku kucupi. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi mengatakan, Man la yarham, la yurham. Barang siapa yang tidak mengasihi, maka dia tidak akan dikasihi. Nah saudara sekalian, ini di antara cerita yang saya yakin ramai daripada kita telah berulang kali mendengar mengenainya. Tetapi yang saya ingin timbulkan ialah jadikan Ramadan kali ini peluang dan kesempatan kita menyuburkan lagi perasaan rahmah yang ada di dalam hati kita ini. Ingat apa yang telah disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Orang-orang yang punya perasaan rahmah, mereka itu yang akan diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi menyambung lagi, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Punyalah rahmat, perasaan kasih mengasihi kepada sekalian penghuni dunia ini. Pastinya kamu akan dirahmati oleh yang ada di langit sana. Saudara, kita tahu sifat rahmahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan setakat kepada anak kecil, bukan setakat kepada keluarga sendiri, anak sendiri, cucu sendiri malah kepada orang-orang yang menyakiti Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam pun Nabi tetap mempunyai perasaan rahmah yang begitu hebat terhadap mereka. Antaranya peristiwa Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam pergi ke Taif mengajak orang-orang Taif untuk beriman kepada Allah tetapi dibalas ajakan dan dakwah Nabi itu dengan cemuhan dengan perbuatan yang menyakiti hati dan tubuh badan Rasul sallallahu alaihi wasallam sehingga kan datang malaikat Jibril membawa tawaran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalau engkau bersetuju ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan aku hempapkan gunung ini ke atas mereka. Tetapi kita lihat rahmah yang begitu agung yang menghiasi peribadi dan jiwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengharapkan dengan mengatakan, walaupun mereka tidak beriman, tetapi aku mengharapkan anak cucu mereka menjadi golongan yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, mari sama-sama saudara sekalian kita bangunkan usaha kita, kesungguhan kita, keinginan dan kemahuan kita untuk benar-benar menjadi umat yang layak menggelarkan diri kita sendiri sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bukan kerana pakaian kita sahaja yang mengikut pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan setakat gaya makan minum kita sahaja yang menurut cara gaya makan dan minumnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tetapi yang lebih utama daripada itu jiwa kita ini kita usahakan sebagai jiwa yang hampir menepati yang ditunjukkan contohnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam umat yang penuh rahmah sehingga akhirnya kita berjaya mendapat rahmah daripada Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh